Rangkaian Pasaraya Besar Giant lancar kempen LOL Lock on Low yang menawarkan harga rendah kepada pelanggan antara 5 hingga 20% bergantung kepada kategori barang. Ketua Pegawai Eksekutif GCH Retail Malaysia Sdn. Berhad, Pierre Olivier de Planck berkata, inisiatif ini adalah sebagai tanda penghargaan kepada lebih 8 juta pelanggannya di seluruh negara. Well, this campaign will bring to our consumer 500 best sellers at lower price than the market price, and we are very happy to deliver that for two key reasons. One is a way to give back to our customers who have been supporting us all the way. It's also in the government initiative and campaign on helping consumer with the cost, the rising cost of living, and that's our way to help our customer. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran kempen itu yang dirasmikan Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK, Dato' Henry Sam Agong di Pasaraya Besar Giant Seksyen 13 Shah Alam pada Selasa. De Planck berkata kempen ini akan berlangsung sehingga 31 Disember 2017 di 123 pasaraya di Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Katanya selain daripada harga rendah setiap hari, Giant juga akan memberi tawaran hebat kepada pelanggan dalam tempoh kempen, termasuk lebih penurunan harga untuk pembelian barangan secara borong. Pada majlis sama, Giant turut mengumumkan seksyen barangan bayi yang diperbaharui, iaitu Baby World, bagi memudahkan pengguna membeli belah.